Allah berfirman, bila Allah berfirman, Allah menyebutkan hadis kursi tadi, barang siapa tidak redha dengan ketetapanku, mari kita cek ada apa lagi perintah-perintah Allah yang belum kita tunaikan, apa lagi larangan Allah yang masih kita langgar. Kita kena cek tuan-puan, kena ada checklist. Jangan bertangguh untuk berubah, sebab kematian tak pernah ditangguhkan walaupun satu saat. Jangan bertangguh untuk meninggalkan sesuatu yang kita sayang kerana Allah. Ini hadis Nabi yang sahih. Nabi bersabda, barang siapa yang meninggalkan sesuatu yang dicintainya kerana Allah, Allah akan memberikan melalui jalan yang Allah redha. Allahu Akbar, subhanallah. Para muslimah yang saya kasihi sekalian, walaupun hidup kita dalam keadaan sekarang, hidup dalam keadaan diuji Allah, tapi kita dah buat pelaksanaan perintah Allah, jangan ragu-ragu. Sebab ramai yang tanya, Ustazah, kenapa ya Ustazah? Saya cuba hijrah, saya cuba berubah, tapi ujian Allah bertimpa-timpa. Tuan-puan sekalian, ibarat paku tuan-puan sekalian. Kalaulah dinding tu boleh bercakap, kita pukul sekali, aduh sakit, mungkin kita akan berhenti, betul kan? Tapi tak. Untuk memastikan paku itu terpahat kuat, kita akan ketuk lagi, ketuk lagi, ketuk lagi, ketuk sampai dia masuk habis. Kemudian ketika itulah, walaupun goncangan ujian datang macam mana pun tuan-puan sekalian, kita tak akan goyah. Sebab itu memang normal, it's the normal. Siapa yang nak berhijrah kepada Allah akan hadapi banyak ujian, tapi jangan takut, kerana antara kita dengan ujian ada Allah. Saya teringat kisah Nabi Ibrahim AS. Apabila Nabi Ibrahim nak dilemparkan ke dalam api, lalu datang malaikat untuk menawarkan bantuan. Wahai Ibrahim, maukah aku membantumu, wahai Ibrahim? Datang malaikat menawarkan bantuan. Ketika Nabi Ibrahim telah diikat, nak dicampakkan ke dalam api. Tapi apa jawapan Nabi Ibrahim? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku, dialah sebaik-baik penolong. Dan dikatakan menurut satu riwayat, Nabi Ibrahim menjawab, jangan kamu datang di antara dua kekasih. Nabi Ibrahim menjawab kepada malaikat yang sedang menawarkan untuk membantu ni, jangan kamu datang di antara dua kekasih, antara aku dengan Allah. Sebab itu Nabi Ibrahim diberi gelaran Nabi Ibrahimu Khalilullah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, sesungguhnya Allah mengambil Ibrahim sebagai Khalil. Khalil. Apa maksud Khalil? Kekasih Allah. Sebab itu Nabi Ibrahim diberi gelaran Nabi Ibrahim Khalilullah. Nabi Ibrahim itu adalah kekasih Allah. Nabi Ibrahim berkata kepada malaikat yang datang menawarkan bantuan, jangan kamu datang di antara dua kekasih, antara Allah dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kata, jangan kamu datang antara aku dengan Allah, jangan kamu berada di tengah-tengah. Nabi Ibrahim, subhanallah, bukan Nabi Ibrahim menjagakan nanti adalah apa tu, lastik ni tak jadi ke kan, tiba-tiba api padam. Tak, Nabi Ibrahim redha apa saja nak berlaku kepadanya. Lalu ketika dicampakkan ke dalam api yang marak, apa yang berlaku? Allah perintahkan api menjadi sejuk. Lalu Nabi Ibrahim boleh keluar daripada unggunan api tanpa ada kesan kebakaran sedikit pun. Allah ubah api menjadi sejuk, tuan-puan sekalian. Allahu Akbar. Nabi berkata, antara aku dengan Allah kamu jangan hadir, antara aku dengan Allah kamu jangan jadi tengah-tengah, wahai para malaikat. Aku direct dengan Allah. Tapi kita tahu tuan-puan sekalian, kita sangat lemah. Kita lemah, kita bukan tahap para Nabi, kita tahu. Tapi sekurang-kurangnya berusahalah tuan-puan sekalian. Ingat apa jawapan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, apa pendapatmu? Antara engkau dengan aku adanya Allah, wahai Abu Bakar. Masya Allah, Abu Bakar terus tenang, ada Allah. Sebab masa tu Abu Bakar bimbang, kalaulah para penjahat ni yang sedang jejak Rasulullah dengan Abu Bakar ni tunduk je, memang akan nampak. Sebab ia bukan gua yang masuk dalam, kalau tunduk gelap tak nampak, tak. Gua yang kecil saja, kalau tunduk saja memang akan nampak Rasulullah dengan Abu Bakar. Abu Bakar bimbang, ya Rasulullah, kalau mereka tunduk saja maka tidak ada apa-apa lagi. Engkau dan aku tak ada apa-apa. Maksudnya tak ada apa dah, kita memang kena tangkap lah, memang kena lah, memang tak boleh selamat. Tapi Rasulullah ingatkan Abu Bakar, wahai Abu Bakar, apa pendapatmu? Sekiranya antara aku dan kamu, engkau ada Allah. Abu Bakar, Allah ada, tuan-puan sekalian, Allah ada. Masya Allah, subhanallah. Saya sambung untuk penutup. Apakah zikir lepas solat kita baca tadi sebagai benteng untuk kita jaga diri kita, jaga semuanya, jaga family kita, jaga sahabat-sahabat. Ya, jaga solat, cuba solat di awal waktu.
Lepas solat baca Al-Fatihah, baca ayat kursi, hadis Nabi yang sahih. Barang siapa yang setiap kali lepas solat, Nabi kata setiap kali lepas solat jangan kamu tinggalkan ayatul kursi. Dan barang siapa yang setiap kali solat tak tinggal ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum tu sampai akhir wala yaudu hifzuma wa huwal aliyyul azim tu, kan ayatul kursi tu, Nabi kata tidak ada apa yang boleh menghalangnya antara dirinya dengan syurga melainkan maut. Maksudnya orang yang setiap kali lepas solat dia mesti baca ayatul kursi tak tinggal. Kalau dia mati, ahli syurga lah dia. Cuma dia tak mati je lagi sebab tu belum masuk syurga. Sampai Nabi sebut macam tu. Barang siapa yang sekali lepas solat, dia tidak meninggalkan ayatul kursi, maka tidak ada yang menghalangnya dengan syurga melainkan maut. Jadi jangan tinggal ayat kursi tuan-puan sekalian. Lepas solat, kelang kabut macam mana, nak cepat macam mana, sambil-sambil kemas, sambil-sambil gantung kain telekong sebab nak cepat, waktu suntuk, baca ayat kursi juga. Penat malah macam mana ayat kursi jangan tinggal. Al-Fatihah ayat kursi, lepas tu kita zikir apa? Startlah astagfirullah, istighfar. Ini saya kongsi amalan kami yang kami cuba. Bukan saya kata kami buat betul-betul, tak. Ada waktu tinggal, ada waktu lara. Saya pun ada waktu lupa. Saya ada waktu lalai tuan-puan sekalian. Cuma ini yang kami usaha ikhtiar. Samalah subuh tadi, kadang-kadang tu gini-gini, tapi cuba buat. Kalau tak buat tu kan rasa susah hati. Belilah tasbih 33 tu, beli tasbih tu. Kan kat rumah kami banyak tasbih tu bergantung-gantungan. Lebih pada 10 memang gantung. Masa lepas solat masing-masing wajib pergi ambil tasbih. Memang suka guna yang tasbih yang bukan yang digital tu, memang suka guna yang manual tu. Walaupun orang kata Ustazah afdal guna jari, tak apa, terpulang. Siapa nak guna jari, siapa nak guna biji tasbih. Kalau saya guna biji tasbih, memang pergi belilah. Kalau terputus, kalau tak cukup, tasbih tu biar banyak-banyak bergantung-gantung. Tempat utama dalam rumah gantung tasbih tu. Kadang-kadang bawa anak pergi kedai, suruh pilih tasbih. Umi kan ada lagi, tak apa, tasbih banyak pun tak apa, nanti putus boleh terus guna. Masya Allah. Mula-mula istighfar 33 kali. Kalau siapa yang tanya Ustazah, mari mana pula ni bida'ah ni suruh istighfar 33 kali. Tuan-puan sekalian, kalau tak nak 33 kali, terpulang berapa? Kenapa Ustazah buat 33 kali? Saya ikut biji tasbih. Saya ikut sunnah Nabi tu yang Nabi suruh baca. Itu hadis yang sahih juga lepas solat. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 3 kali. Allahu Akbar 30 kali. Itu hadis Nabi juga. Lepas tu sebelum tidur, hadis yang sahih juga. Kan Nabi ajar kepada Fatimah. Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Lepas tu, Allahu Akbar 34 kali, cukup 100 kali. Itu hadis yang sahih juga. Jadi dah orang buat tasbih 33, saya nak senang, saya buat je 33. Tak ada sandaran apa-apa. Kalian nak buat 1000 ke, nak buat 100 ke, terpulang. Cuma saya share. Lepas pada baca Al-Fatihah, lepas tu baca ayat kursi, lepas tu kami baca 3 kul. 3 kul ini, bila Kul huwallah ulang 3 kali. Kalau nak ulang 3 kul 3 kali pun boleh. Tapi kami ni mungkin tak rajin sangat, kurang amal soleh, kan? Baca kul huwallah 3 kali, lepas tu kul a'udzu bil falaq, kul a'udzu bin nas. Kalau nak baca 3 kali semua pun afdal. Subhanallah, kita dapat pahala baca Quran. Lepas tu start istighfar 37 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kenang dosa. Astaghfirullah, banyaknya dosa aku dengan anak-anak. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 30 kali. Lepas astaghfirullah, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, la ilaha illallah. Sambung tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan hadis Nabi. Afdalu zikru la ilaha illallah. Zikir yang paling afdal la ilaha illallah. Dan Nabi sebut, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi bersabda, barang siapa yang akhir kalimahnya la ilaha illallah, dia pasti masuk syurga. Itu hadis yang sahih. Tanda husnul khatimah yang paling terkuat, iaitu siapa yang saat matinya boleh ucap la ilaha illallah. Bila saat nafas dah akhir, la ilaha illallah, lepas tu mati. Sebab ramai mana orang sejam sebelum boleh ucap la ilaha illallah, tapi bila saat akhir nafas tak boleh ucap la ilaha illallah. Dia hanyalah tercungak-cungak, terbelalak, lepas tu mati. Setengah jam boleh, sejam sebelum boleh, sehari sebelum boleh. Tapi tak ramai, sangat sedikit umat Islam yang saat akhir kalimahnya, akhir nafasnya boleh ucap la ilaha illallah, sangat sedikit. Jadi kalau kita tak memperbanyakkan zikir la ilaha illallah, tuan-puan yang mati Allah sekalian, kalau kita tak ucap banyak la ilaha illallah saat hidup, bagaimana kita nak ucap saat mati la ilaha illallah? Mustahil orang yang kurang zikir la ilaha illallah saat hidup, saat sehat, saat kuat ni, boleh ucap saat sakit yang paling dahsyat, sakaratul maut. Dahsyat, sakit yang paling sakit, iaitu sakaratul maut. Sakit yang tidak tergambar, umpama seperti disiap kulit hidup-hidup. Ketika nyawa nak terkeluar daripada
tubuh badan, nyawa nak keluar daripada tubuh badan. Saat ini tu apa dia mati Allah sekalian, saat sakit yang sangat dahsyat. Kalau saat sehat macam ni pun tak boleh memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah, mustahil saat sakit boleh ucap la ilaha illallah. Sebab itu saya wajibkan diri saya, anak-anak, lepas setiap kali solat fardu, paling kurang 30 kali mesti la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau anak buat laju la ilaha illallah, saya kata perlahan, biar perlahan sebut betul-betul la ilaha illallah. La ilaha illallah membawa masuk tiada Tuhan melainkan Allah, tiada tempat bergantung melainkan Allah. La ilaha maksudnya tiada sembahan, tiada tempat bergantung, tiada tempat minta tolong, tiada tempat berlindung, tiada tempat kita merayu, tiada tempat ni. Sebab itu la ilaha illallah itu sangat indah. Bukan hanya la ilaha illallah tiada Tuhan melainkan Allah, bukan itu saja. Bukankah itu yang kita sebut tiada Tuhan melainkan Allah, dan Tuhan adalah segala-galanya? Allah itulah ya Rahman, yang Maha Pengasih, ya Rahim, Maha Pengasih, penyayang, ya Razak, Maha memberi rizki, ya Allah ya Wali, ya Wakil, yang Maha melindung, ya Allah ya Salam, yang memberi kesejahteraan, kesihatan, Allah ya Mu'min, yang memberi ketenangan, Allah ya Wadud, yang memberikan cinta, kasih sayang manusia kepada kita. Sebab itu bila kita sebut ya la ilaha illallah, kita sebut la ilaha illallah, tiada tempat berlindung, tiada tempat mengadu, la ilaha illallah, tiada tempat minta tolong dalam hati tu. Bila anak tu laju sikit, budak-budak kan, anak saya ada yang umur 6 tahun, ada darjah 1, ada yang ni, laju la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, laju. Saya kata perlahan, perlahan. Nak mati sebut la ilaha illallah tak? Nak Umi. Nak mati surah khatimah, nak masuk syurga, nak. Sebetul-betul la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Lama-lama anak-anak okey, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.